Macam mana boleh jadi macam ini? How can you be so reckless, Riza? Durani, accident kan? Bukannya sengaja. Nasib baik I okey kan? Nasib baik I tak cedera kan? Memang. Nasib baik. Habis keadaan kat rumah ni huru-hara. What do you expect? You nak I handle seorang-seorang? I stress tau. You nak apa? I sengaja ke apa tak nak tolong you? Dahlah. Mami, Daddy. Haris lari rumah. Betul. Dia tinggalkan Nok ni. I don't want to live here anymore. Tak ada orang pedulikan Haris. Hari ni birthday Haris, semua orang lupa. Dia tak ada kat dalam bilik. Adalah tu kat mana-mana. Haris! Mana? Awak pergi cari. Mana budak ni pergi ni? Alamak. Haris. Pergi lekas. Lekas sikit. Haris! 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 I dah call semua kawan dia. Dia tak ada kat rumah diorang. Haris! Haris! I'm a boss chick, yeah, you heard right. Take a peek at this body and my game tight. Always feeling pretty, yeah, I'm never shy. Stay on top of the world and my money right. I'm a boss chick. Boss chick. I'm a boss chick. I've called his friends. No one's heard from him. We've got a team on this. Some of us are focusing on the neighborhood and any CCTV footage we might have. Okay. Thank you, sir. Nanti dia baliklah. Macam mana kita semua boleh lupa yang hari ni birthday dia? What if something happened to him? Nothing's happened, okay? Nanti I continue cari dia. Rizal, Du. Ayah balik dulu ya. Nak tukar pakaian lah. Tapi nanti ayah patah balik, ya. Kalau ada apa-apa yang berlaku, cepat-cepat tau. Beritahu ayah. Okey? Okay. Hati-hati ya. Haris. Okay, set password you kejap lagi ah. I nak tunjuk you our online filing system. Ada folder untuk semua court forms, billing templates, legal categories. I create folder untuk semua case you, PNC cuma you, I dengan boss je boleh access. Bagi I set up email you semua kejap. Okay. You buat dulu, I bikin kopi, okay? Oh, thanks. Haris. Haris ambil kunci spare rumah Atok dari laci daddy kan? Siapa ajar buat macam itu? Siapa? No games for you for 1 month, you understand? Daddy. Usahkan orang. Ingat apa ni main-main? Semua orang risaukan pasal Haris. Haris tahu tak? Satu neighborhood kecoh tau. Haris. Haris tahu tak semua orang risaukan Haris? Haris faham tak perasaan kita orang? Kalau apa-apa jadi pada Haris macam mana? Macam mana Mami rasa? Tak fikirkan perasaan Atuk dengan ini? Nobody cares about me. Lebih baik Haris ada kat sini.
Haris! Haris! You boleh tak jangan berkeras sangat dengan dia? All he wanted was our attention. Bukan gitu cara dia. You faham tak budak tu sampai dah tahap lari rumah tau? Kenapa I pula yang kena? Sebab you kan kat rumah. I pun ada kerja lah. I dah cakap, rumah ni dah jadi tonggang langgang You dah. kenapa ni asyik nak marah-marah je ni? Dia pun marah apa? Yelah tak pasal-pasal kena deal with this problem dengan you punya accident yang I tak tahu pun insurans akan cover ke tidak. Oh, so actually ni pasal duit lah kan? What? Habis, kenapa you ungkit pasal insurans? Sebab you masih marah. Marah I pasal kes I dulu. You marah I sebab, yelah, I lesapkan duit kita. Hey, can you just stop assuming things? You just terus terang aje lah. That's the first thing you thought of when you heard about the car accident kan? Tak, kenapa sekarang you nak marah-marah I ni tak tentu pasal? I dah lama rasa lah yang orang-orang dalam rumah ni, diorang punya problem lebih penting daripada problem I. Yang diorang rasa, diorang anggap I tak ada kehendak sendiri, yang I tak boleh rasa stres. You pun tak ada masa pun nak dengar pasal ni semua. It's just not a good time. It never is. Okay, dah set. Any problem call I, okay? Yeah, thanks. Noman dengan Encik Taufik tu tengah ada meeting dengan siapa Oh, yang sebelah tu? Lawyer dekat sini, Faizal. Oh, dia bahagian mana? Criminal law. Criminal law. Okay, thanks. Pandai Haris naik bas sorang-sorang pergi rumah Tok. Mami dengan nenek nangis tau. Kesian, tak baik. One more time Haris buat gitu, Kakak cubit baru tahu. Happy birthday Haris. Haris? Haris jangan marah, okey? Diorang semua stres. Diorang tak sengaja. Kita kena tolong diorang. Kita tak tahu apa lagi yang boleh terjadi. Kalau nenek dengan atuk yang dah tua gitu pun boleh cerai, it can happen to our own parents. Haris tolong kakak, okey? So glad we dragged you out for lunch. You clearly needed a session with us. He's being unreasonable, right? Yes. Well, I mean, he has a lot on his hands. And he's had a rough year too. Same as her. Her parents just got divorced and she's handling a difficult case. He's handling a teenager. And Haris is a handful. you know, if I'm being honest, he's right. I resent that whole hallway thing. I resent the fact that I have to keep saving everyone. And I know, okay, I understand he's going through a midlife whatever, but if I weren't so busy, I don't mind going through a midlife crisis. It's just that not everyone get that luxury. Yeah, why is it that men always get to have one? Do you know that the divorce rates amongst older women have gone up? Maybe it's because we're allowing ourselves a midlife crisis. Not helping. You should take a break after this case. You probably haven't properly processed your parents' divorce. And neither has Reza. You know, both of you need that time. And you need to have an honest conversation with him about how you feel. Unless you can't handle the truth. Not helping. Look, my point is, your marriage is important to you, right? Of course.
But he's so angry. How did he get so angry? Macam mana dengan dia? Macam gitulah. Cakap sepatah. Dia tak cakap pasal dia nak tinggal dengan Taufik. That's good kan? Durani, I dah masak sangat dengan kes custody macam ni. Dia mendiamkan diri itu sebab dia tak nak marah kalau dia pilih Taufik. Tapi dia bukan macam sembarang kes, Ros. Ini anak you. Dia tak boleh fikir macam seorang kaunselor. Kena fikir sebagai seorang ibu. You don't know what he's thinking. Let's go. Sewaktu Puan Roslina bersama dengan Encik Taufik, daripada awal lagi Encik Taufik dah kata yang dia tak nak ada anak. Puan Roslina sememangnya tidak boleh hamil atas masalah kesihatan. Tapi lama-kelamaan, Puan Roslina sedar yang dia ingin seorang anak angkat dan dia ingin menjadi seorang ibu. Encik Taufik memang setuju untuk mengambil anak angkat. Ya? Dia memang tidak yakin dengan keputusan Puan Roslina. Tapi sebagai seorang suami, dia menyokong Puan Roslina sepenuhnya. Ya, Encik Taufik beri sokongan. Tapi Puan Roslina tetap rasa yang Encik Taufik ni was-was dan tak dapat beri kasih sayang sepenuhnya untuk Farid. Encik Taufik nekat untuk menjadi seorang ayah yang baik. Pastinya ia mengambil masa. Tetapi Puan Roslina tidak mahu bertolak ansur. Dia tidak yakin dengan niat baik Encik Taufik. Malah Encik Taufik terkejut apabila Puan Roslina menuntut cerai. Realitinya, Encik Taufik tidak ada masa untuk keluarga. Dia lebih pentingkan kerjayanya. Puan Roslina menuntut cerai kerana Encik Taufik tak dapat menunaikan janji. Puan Roslina rela untuk Encik Taufik melepaskan tanggungjawab supaya dia bebas untuk meneruskan kehidupan. Sebagai seorang doktor yang menabur jasa dan memberikan bantuan kemanusiaan kepada insan yang memerlukan. Ironinya, keluarganya tak dapat layanan yang sama. Ini tidak memberikan Puan Roslina hak untuk menjauhkan seorang anak daripada ayah. Tapi Encik Taufik macam lepas tangan. Dia tak minta hak jagaan dan dia tidak menghubungi Farid pun. Sejak dari dulu lagi, Ros memang tak percaya yang saya ingin mencuba. Saya pujuk pun dia tak nak juga. Jadi saya lepaskan dia. Walaupun dah berpisah, saya tetap call, message sebab saya nak berhubung dengan Farid. Tapi lama-kelamaan, call saya dia tak angkat, message pun tak reply. Jadi jelaslah yang dia tak nak saya ada kena-mengena dan dalam hidup dia. So, saya rasa dia pun dah anggap diri dia sebagai ibu tunggal. Tapi awak tetap bapa angkat kepada Farid. Farid tetap tanggungjawab awak. Jadi kenapa awak tak cuba untuk jumpa Farid pun? Saya rasa saya dah cukuplah sakitkan hati Ros. Dan saya rasa pun dia dah tak pedulikan saya bawa diri. Jadi anda telah merahsiakan yang dia ialah anak angkat. Dan kemudian anda tipu Farid dengan mengatakan yang ayahnya tidak mempedulikannya lagi. Farid anak angkat. Tak lama lepas tu kami bercerai. Tak ada hubungan antara mereka. Ya atau tidak, Cik Farid masih ayahnya. Ya, tapi... Sedarkah Puan? Puan telah merampas kebahagiaan Farid dan juga Encik Taufik. Dan Puan dengan sewenang-wenangnya menyekat hubungan antara mereka. Kalau Taufik betul-betul serius, dah lama dia datang jumpa Farid kan? Benarkah hubungan Puan dan Farid menjadi renggang apabila Farid mengetahui cerita sebenar yang Puan sudah pun mendapat pengganti Encik Taufik, iaitu pasangan hidup baru. Seorang teman lelaki yang jauh lebih muda daripada Puan. Yang Arif, ini tak ada kena-mengena. Benarkah Farid tidak setuju dengan hubungan itu? Dan benarkah ia akan menjejas emosi Farid? Farid, ada apa-apa Farid nak bagi tahu mahkamah? Farid nak tinggal dengan siapa? Mak atau ayah atau kedua-duanya? Saya tak tahu. Tak tahu. I'm sorry.
Maklumat mahkamah dalam kes penjagaan adalah mengutamakan apa yang terbaik untuk anak yang terlibat. Dalam kes ni, banyak yang mengelirukan Farid dan amat membebankan dia. Jadi saya putuskan yang court evaluation dijalankan dan Farid serta keluarga akan diperhatikan oleh pakar psikologi yang ditetapkan. Mahkamah akan mengambil kira kehendak Farid dan membuat keputusan berdasarkan penilaian yang menyeluruh. Apa kata kita buat belated birthday untuk Haris? And at the same time, buat special family time. Nabila nak pakai gambar-gambar ni semua buat video. Jadi bila Mami dengan Daddy tengok balik, diorang can remember all the happy times. And mungkin berbaik semula. Ni, awak tengok. Ni semua gambar zaman-zaman muda kita. Ingat tak? Ingat, tapi simpan ajalah gambar-gambar ni. Nak buat apa dikenang-kenang? Untuk nenek, kita pakai gambar baru nak? Yang nenek pergi holiday tu, yang naik gajah. Gajah? Setahu saya, awak naik tangga pun takut. Awak jangan pandang saya rendah tau. Saya naik gajah, gajah tu besar sangat. Tapi hati dia lembut. Gentle aja tau. I'm not a hero, that much is true. I'm just somebody who gets their kicks out of helping you. And I don't have powers, Farid, I can't sambal fly goreng. you away, but I can promise to keep you smiling if you stay with me. Papa win, Papa win, Papa win. All I need Farid? is there in front of Smoothie? I'm complete. Won't you stay with me? Won't you stay with me? I pun tak tahu macam mana I hilang folder tu. Let's see. You boleh masukkan password? Ya, about that, I actually lupa. Tapi, for now, you boleh tak carikan folder tu? Urgent lah. No problem. Nanti kita set balik lah. Oops! Sorry. Panas! I tak sengaja. Ya, sekejap. Okey. Ya. Dah makan? Insurance company tak agree nak cover the whole cost of the accident. Kenapa? Wait. You cakap dengan diorang yang tengah pakai phone sambil driving? Itu yang dalam police report. Takkan nak tipu diorang?
We need to contest this. Let me handle it. Biar bayar je balance tu. Ini memang taktik insurance company. I cakap I nak bayar. You kan sibuk nak kalahkan si Norman K tu. Kenapa ke situ pula? Betul apa I cakap? Sebab tu you sibuk kan? You tak nak kalah dengan Norman K lagi kan? Biar I bayar. Riza, it's almost 100K. Biar I bayar. Nabila, thank you tau for inviting me. Stress lah kat rumah tu. Datang je bila-bila. My dad okay lah. Okay everyone, kita ada surprise presentation. Nice. Wow, ada betul. show ke? Mami, Daddy, hari tu kan bila Haris hilang and semua orang tengah stres, Nabila fikir tau, apa agaknya rasanya kalau kita tak jumpa Haris. Jangan cakap lagi macam itu. Mudah-mudahan tak berlaku lagi. Jadi, kita orang buat slide presentation to remind us of how wonderful our family is. Yang nenek dengan atuk tolong tu kan? Oh. How I wish I could turn back time, back to when I could call you mine. We were living our best lives then, causing trouble was our forte back then. How I wish I could turn back Sedihnya. Kenapa pula ni? Segalanya dah berubah. Tiduran ni. Farid dapat pilihan. Farid nak tinggalkan Papa. Farid dah makan? Sini, duduk sini sekejap. Farid cakap macam gitu sebab Farid marah dengan Mama. Mama faham. Mama tak marah. Tapi mahkamah yang akan tentukan. Kita tunggu apa hakim kata. Mama nak Farid tahu yang Mama sayangkan Farid. Supaya Mama buat semua untuk kebaikan Farid. Mama salah. I'm so sorry. Maafkan Mama, okey? Boss, Mick is here. Yeah. Thanks. Morning. You panggil I? Yeah, Mick. Sorry to do this. I'm going to have to let you go. What? Why? Conflict of interest. Ruslina call you semalam kan?
Farid bagi tahu Taufik. You can figure out the rest. So you took a probation. I'm giving you 24 hours notice. All the best, mate. You boleh pergi jauh. As long as you don't settle for someone like Durrani. Sexual harassment? Taufik sexually harass his own staff? Zara Rahman. Awalnya dia personal assistant Taufik. Tapi lepas beberapa bulan, dia kena transfer ke bahagian business affairs sebagai ketua bahagian tu. Zara ugut untuk buat polis report. Taufik tak mengaku, tapi dia setuju untuk bayarkan settlement. Tapi itu tak bermakna yang dia mengaku bersalah. Maksud you? Selalunya, dalam kes sexual harassment, orang tu tak akan stay dekat company tu pun. Tapi ni, dia terima promotion. Macam ada benda yang tak kena. You rasa yang Zara ambil kesempatan dengan kes ni? Tapi, still tak maksud yang Taufik tak bersalah. Ros, you percaya Taufik buat macam tu? I pun terperanjat. Kalau betul, we can really use it against him. Do, I nak minta maaf sebab I quit on you that time. And I tak dengar cakap you pasal Norman. Let me make it up to you. Biar I bantu. Cik Zara, saya peguam dari pejabat yang mewakili Puan Ruslina Abu dalam kes kastedi anak dia. Bekas isteri Taufik Ismail. Jadi, apa kena mengenai saya? Tentang tuduhan sexual harassment awak? I don't know what you're talking about. Cik Zara, saya nak minta awak jadi character witness dalam kes ni. Sure. Saya akan bilang mahkamah yang Taufik is such a great person and a great boss. Saya tahu yang Taufik dah settle dengan awak sebab tu awak terpaksa cakap macam tu. Cik Zara, dia nak rampas anak daripada seorang ibu yang selama ni besarkan budak tu tanpa bantuan dia. What kind of a man does that? Please, Cik Zara, help us. That's not my problem. Atau sebenarnya Taufik tak bersalah? Sebab fikir balik, lepas kes tu awak tak berhenti kerja. In fact, awak naik pangkat. Who told you that? Interesting choice of words. Stay away from me. Hello, Du. I tak ada kena-mengena dengan kes custody ni and I don't want any part of it. You jangan percaya cakap dia lah. He's just trying to bait you. Mana tahu? Mungkin dorang ada bukti pasal settlement tu? Just ignore him. What's the problem kalau you tipu pun? Masih duduk Taufik dulu. Pandai pula menipu. Don't push me. Or what? You ugut Taufik. Sebab sebenarnya dia reject you. Lepas tu, you blackmail company ni. Sekarang, nak belagak jujur pula. Kalau you bagi tahu sesiapa yang Taufik settle kes ni, Best Life akan expose you. Tak ada sesiapa pun yang akan percaya dengan you. Mana ada budak yang dapat position tinggi macam you senang-senang. You can't prove that. I don't care about you, Zara. I cuma pedulikan klien I aja. Ros, I call you kenapa tak angkat? Kes Zara tu semua tuduhan, Ros. You know me, right? Takkanlah I nak buat macam tu semua. Tapi kalau you nak buat macam gini, you tak fikirkan Farid, I akan lawan you, Ros. You will lose Farid. For a sexual harassment victim, she doesn't have a lot of empathy.
I rasa dia tak akan mengaku. Jadi, that's it? Macam mana, Mick? You think we should push? Terus terang I cakap, Ros. I bukan nak cakap yang Taufik tak bersalah, tapi macam ada tempat yang kita tak nampak. Why not you cakap dengan dia? Macamlah dia nak mengaku. Kalau dah kawan baik dia tu orang macam Norman, perangai dia samalah kan? Takkan you dah lupa Norman tu macam mana? Tapi kita tak tahu kan, selagi tak dengar daripada mulut dia sendiri. You ingat tak kes pertama I tu? I cuma fikir pasal nak menang aja. Tina tak bersalah. Ryan tak bersalah. And now he's gone. I tak nak benda yang sama terjadi pada you. Ini melibatkan keluarga you. Melibatkan Farid. I'm sorry, I don't think I can do this. Apa hal? Tadi lawyer tu cari I lagi. Dia kata yang you bagi tahu diorang yang I buat tuduhan palsu. Kan I dah cakap, jangan percaya cakap diorang. You all sabuk I. Hey, apa ni? You jangan. I boleh expose semuanya tentang Taufik. Buatlah. Huh? Buat. I will expose you as a liar. Dari mata mahkamah, banyak ketidaksefahaman yang berlaku dari awal hidup Farid. Dan kedua-dua ibu bapanya tidak mengambil kira kesannya terhadap Farid. Memang ibunya telah menjaga Farid dengan baik. Tetapi dari evaluasi kami, Farid amat dagakan kasih sayang seorang ayah. Sesuatu yang tidak sepatutnya dilalui oleh seorang anak. Farid, sila beritahu mahkamah tentang keputusan anda. Saya nak tinggal. Saya nak tinggal dengan papa saya. Baiklah. Mahkamah memutuskan yang hak jagaan beralih kepada ayah Farid. Sementara ibunya berhak atas masa anaknya seminggu sekali atau tanpa terhad jika dipersetujui oleh Encik Taufik dan Farid. Kami juga perintahkan keluarga ni menjalani kaunseling untuk tempoh yang ditetapkan. Farid, maafkan Mama, okey? Mama. No, it's okay. I know. It's okay. It's okay. Mama, it's okay. We're gonna be okay. Farid ingat Mama sayang. Farid okay. Farid tahu. Congrats, Taufik. Ya. Dah besar. Let's go, Farid. Go. Let the rain wash it all away now. I'm so sorry, Rose. I'm so sorry. Take a chance and gain some answers. How to be
Ada satu lawyer ni, sekarang tengah jadi spokesman satu kes besar kat Singapura. Konon gentleman, Puan, tengok ni. ada satu lawyer ni, sekarang tengah jadi spokesman satu kes besar kat Singapura. Konon gentleman, tapi kat belakang macam ni lah perangai dia. Perempuan pun nak belasah. Dah 500,000 views. It's going viral. Dia ada sebut nama sesiapa tak? Nama Taufik ke? Tak ada. Nama dia sendiri pun tak cakap. Tak perlu pun. Ini justice style netizen. He just got cancelled. Cerita panas tentang seorang peguam yang agak terkenal, Encik Norman K, yang baru-baru ni viral sebab memaki hamun dan memukul seorang wanita. Semua ini dirakamkan dan disebar di seluruh internet dan kini di bawah siasatan polis. Menarik cerita ni sebab Encik Norman seorang peguam untuk Bina Forge Holdings, syarikat milik pengusaha Rizal Omar. Tentu anda semua tahu tentang kes jejantas runtuh yang mengorbankan beberapa nyawa. Sebelum ini, Encik Norman bersungguh-sungguh pertahankan Bina Forge Holdings. Katanya, malapetaka ini adalah akibat sebuah sinkhole. Tapi, apabila video Encik Norman menjadi viral dan semua netizen nak cancel dia, ada pula whistleblower yang tampil buat pengakuan yang Bina Forge Holdings tahu tentang tanah yang berdekatan dengan tapak pembinaan jejantas itu mengalami kegelinciran dan maklumat ini dirahsiakan. Apalagi, wartawan dan vlogger semua terjah Encik Norman di luar ofis dia pagi tadi. Encik Norman? Encik Norman? Polis dah soal-soal Encik Norman? No comment ni. Polis report yang Encik Norman ugat dia dan keluarga dia. Apa komen Encik Norman? No comment, please. Don't. Get out of my way. Video viral tu terang-terang Encik Norman. Tak boleh lari. Reputasi Encik Norman binasa. Dan dahlah jatuh di tipe tangga. Bina Forge Holdings baru buat statement yang mereka telah membatalkan kontrak mereka dengan law firm Encik Norman. Dirani happy lah you dah kerja dengan dia semula. Yeah. But I hope you tak kecewa yang gaji I dah balik kat tahap itu semula. You know what? I will always be proud of you, no matter what. Sunshine on a cloudy day. I know I can make you mad. Sometimes I make you sad, but darling, there'll never be a single day I look in your eyes that I realize. Yes, I'm coming. Farid, bila nak kemas ni? Nantilah, Fai nak pergi kafe, jumpa member. Bye. Words can never quite portray what I need to say. You're my sunshine on a cloudy day. Farid kan dah cakap, esok ada field trip tu. Mama dah letak dalam kalender dah. Ya ke? Papa tak check family kalender kan? Mama dah kasih link tau hari tu. Ya. Papa lupa dah. Ambil barang-barang yang Fai perlukan tu semua. Papa dah beli ke belum? Papa beli sekarang, Papa! Mama, Fai lapar. Wow, tak salam, tak apa, terus minta makan. Thanks, Ros. Work trip yang beberapa hari ni tiba-tiba jadi 2 minggu pula. Sorry, I bilang last minute. I doakan banyak lagi work trip macam ni untuk you. I think I'm messing it up with him. Honeymoon period you dengan dia dah selesai. I don't know how you did it. I pun selalu tanya diri I macam tu. I'm sorry, Ros. For being selfish. I tak ada niat langsung pun nak sakitkan hati you. Maybe I was confused, midlife crisis, I don't know. But
I want us to work things out, okay? Kita jaga dia sama-sama. I mean, as friends, I'm happy that you dah ada boyfriend baru. Really? No. But I accept. Cuma kalau I tahu dia ada buat salah dengan you and Farid, I am going to kill him. Thanks, Vic. Thank you, Rose. Take care. You too. Hey, you're back. I dah hantar anak-anak pergi tengok wayang dengan Mak so we can have our date night. Do. Can we talk? Okay? Why? What's wrong? I think we need a break. Okay, kita boleh pergi like salsa retreat atau Bukan. Maksud I from each other. Ini tak ada kena-mengena dengan you ataupun dengan family kita. It's just about me. But we're a team, right? Whatever it is, we'll go through it together. Right? I need some time away. I need to find myself again. Can I come with you? So tell me, where did it all go wrong? I've been thinking about it when I'm on my own. Tell me, where did our love go? Where did
Turns out your love wasn't strong enough.